Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kehadiran kita hari ini bukan sekadar untuk meraihkan perpisahan, tetapi untuk menjunjung budi dan mengukir kenangan. Di sebalik lambaian kasih, tersimpan selautan bakti yang telah dicurahkan. Hari ini, kita mengiringi persaraan seorang pendidik, seorang ayah, seorang sahabat yang diraikan Encik Joseph, anak lelaki Tanggasami. Tanggal 30 Oktober 1965, lahirlah seorang insan yang bakal mewarnai dunia pendidikan. Anak keempat daripada 6 adik-beradik ini memulakan kisah hidupnya dengan penuh semangat. Pendidikan awal beliau bermula di bumi Perak, di SRK St. George I, Taiping, dari tahun 1972 hingga 1977. Kemudian, beliau melangkah ke alam sekolah menengah di SMK Kota Baru, Kelantan, melengkapkan zaman remajanya dengan ilmu dan persahabatan. Hai Encik Joseph, terima kasih atas perkongsian ilmu. Selamat berjaya dalam bersara. Selamat bersara. Thanks for being our good friend. See you again. Bye. Bye. Hai Mr. Yul, selamat bersara. Jangan marah-marah. Panggilan jiwa untuk mendidik telah membawa beliau ke pantai timur, menyertai latihan perguruan di Maktab Perguruan Kuala Terengganu dari sesi 1987 hingga 1989. Inilah detik bermulanya sebuah kerjaya yang mulia. Namun, semangat beliau tidak pernah padam. Pada tahun 2008, beliau berjaya menggenggam ijazah dalam Teaching of English as Second Language (TESOL) dari Open University Malaysia (OUM). Selamat bersara Mr. Yul. Okey, saya ucapkan selamat bersara dan semoga gembira selepas bersara. Okey, apa-apa pun saya minta maaf kalau ada salah silap daripada pihak korang. Apa-apa pun happy tau. Okey, bye. Happy retirement, Mr. Joe. Hope you enjoy your long holiday. Sihat selalu bersama family. Selamat berjalan yang bersara. Pada tanggal keramat 4 Jun 1994, beliau melafazkan janji suci bersama isteri tercinta, Wan Santana Mary, anak perempuan Isaac. Sebuah ikatan yang teguh menjadi pelita dan penawar dalam perjalanan hidup. Lahirlah 3 cahaya mata yang menjadi kekuatan dan kebanggaan, iaitu Lal Nicholas, Ezra Danielson dan Sarah Clarissa. Hai Mr. Joseph. Selamat bersara. Berbahagia selalu. Hai. Hai Mr. Joseph. Semoga berbahagia dan bergembira selalu. Selamat bersara. Perjalanan kerjaya yang penuh liku dan cabaran selama 35 tahun, 9 bulan, 29 hari. Mula menabur bakti nun jauh di seberang laut di SRK Kampung Kuala Balinggian, Mukah, Sarawak. Pengalaman awal yang pasti mengajar erti pengorbanan sebenar seorang guru. Dari bumi Borneo, beliau kembali ke Semenanjung, menyemal ilmu di SK Bagan Baharu. Kemudian di Sekolah Model Khas SMK Redang Panjang. Beliau turut mencurahkan khidmat di SJKT Ladang Getah, Taiping, sebelum berbakti di SK Long Jaafar dan akhirnya menamatkan perkhidmatan cemerlang di SK Pekalan Awal.
Salam sejahtera dan salam berani. Selamat bersara Cikgu Joseph. Semoga bahagia di samping keluarga yang tersayang. Selamat bersara. Congratulations on your retirement day, sir. May the years ahead full of love, happiness and enjoyment you've been looking forward to. Hi Mr. Joseph, I'm Bila. I would like to wish you congratulations on your retirement. Enjoy your longest holiday and no more alarm clock. Take care and bye-bye. Jasa dan pengorbanan Encik Joseph telah diiktiraf. Pada tahun 1997, beliau menerima pergerakan gaji secara melintang di SK Bagan Baharu. Kemuncak pengiktirafan datang dalam bentuk anugerah perkhidmatan cemerlang APC yang mana beliau terima sebanyak 2 kali. Kali pertama pada 2011 ketika berkhidmat di SJKT Ladang Getah, Taiping, dan sekali lagi pada tahun persaraan ini iaitu 2024 di SK Pekalan Awur. Syabas Encik Joseph. Selamat Terima kasih. Bye. Selamat sejahtera diucapkan. Sayang Yesha Magani. Saya Guru Besar SK Pekalan Awur ingin mengucapkan selamat bersara kepada Sir Joseph. Semoga persaraan ini akan membawa satu wajah baru dalam kehidupan Sir. Semoga Sir Joseph berbahagia bersama keluarga dan sihat sentiasa menjalani hidup baru. Selamat bersara Cikgu Jo. Kami mendoakan agar Encik Joseph sentiasa dilimpahi kesihatan, kebahagiaan dan segala keberkatan di alam persaraan. Terima kasih atas segala budi, tunjuk ajar dan kepimpinan. Selamat bersara Cikgu Joseph. Jasamu tetap tersemat di hati kami selamanya.